Boleh lepas kita kajang semalam. Tak ada, saya nak tengok apa kesan daripada vaksinasi. Sebab atas kertas saya terima laporan bahawa kapasiti hospital kita di Lembah Kelang sekarang ini jauh beza daripada bulan 7 dan bulan 8, di mana kapasiti dia terlalu sesak. ICU pun penuh, ward pun penuh disebabkan COVID. Dan kita terima laporan bahawa keadaan bertambah baik di Lembah Kelang. Jadi saya nak pergi tengok sendirilah, betul ke tidak. Dan didapati memang betul. Di semalam saya pergi Kajang, COVID ICU seorang saja tinggal. Dan ward-ward yang dulu digunakan untuk COVID dikembalikan untuk digunakan sebagai ward biasa. Dan saya nak bagi semangat kepada kaki tangan yang mungkin tertekan selama 2-3 bulan yang lepas ini dengan kes yang meningkat. Dan saya nak supaya tidak ada apa-apa sambutan yang rasmi. Ini saya bagi tahu pengarah-pengarah hospital juga. Bukan tujuan saya nak cari kesilapan ataupun saya nak cari salah siapa. Akan ada lawatan yang saya buat yang rasmi. Macam hari ini saya pergi ke Sultan Hospital Sultan Abahiyah secara rasmi. Pengarah pun ada dapat memberi taklimat kepada saya. Ada juga kalanya saya akan buat lawatan mengejut, ya, dan saya akan terus buat itu. Saya tak payah sebutlah saya nak pergi mana lepas ni. Saya akan muncul nanti. Sebab ini dapat saya cakap dengan terus dengan kaki tangan frontliners, dengan pesakit, dan ini bukan saya nak bagi apa reassurance lah kepada pengarah saya, ya, jangan risau. Ini lebih untuk saya berada di lapangan untuk dapat senario yang sebenar.